Kita lepas tu. Mana kau, mana dulu apa hari kan? Haa, bukan? Cara-cara memasak. Yeah. Kita dah senang hari lebaran, lagi satu kita hari ni planning semua tak jadi. Ya. Yeah. Nak naik gunung, tak ada permit. Kena halau. Tanya naik mangga, sedikit.
Ha nak. Mah, situ lah. Baik. Thank you.